air sungai akan jadi surut. Sesurut-surutnya sehingga kawasan-kawasan cucuk tanam, ladang-ladang yang mana perlukan air yang diairi masuk melalui terusan-terusan tidak ada lagi air kerana air sudah surut sampai ke paras bawah. Air sikit sangat. Jadi membuatkan kering kontang di kawasan cucuk tanam dan bila cucuk tanam tidak lagi ada hasilan dia, binatang-binatang menjadi ke, apa melapa mati kemarau dan orang-orang Mesir sudah panik kerana amalan mereka saban tahun sebelum ini campakkan gadis dara tapi bila mana Sayyidina Amar bin As mula masuk dan teroka dan mula menawan Mesir maka dia keadaan ini, keadaan ini berlaku orang Mesir datang menawarkan anak-anak gadis mereka kata wahai tuan ambillah anak gadis kami Hiasilah dengan pakaian cantik sebagai pengantin dan campakkanlah dalam sungai. Kan kami tak mampu untuk menahan hidup dengan keadaan air yang kering kontang. Dengan kawasan-kawasan ladang tidak ada lagi air yang diairi. Maka Sayyidina Ammar bin As kata ini tak kena. Nak campakkan gadis yang tak dosa ni ini tak betul. Maka dia tulis surat kepada Sayyidina Omar. Bila Omar dapat surat itu dan dimaklumkan, Omar kata ya. Bukanlah cara penyelesaian dia Dengan kita campakkan gadis uh -huh. Tapi Omar Dalam satu kelebihan dan kehebatan Dia yakin Ini keyakinan Omar Sebab itu dikatakan Syaitan ni takut kepada Omar Hari mula Omar masuk Islam Sudah mula syaitan tunduk kepala Tunduk Kerana takut kepada Omar Apalagi bila Nabi kata Kalau Omar lalu di satu laluan Syaitan tak akan berani melalui laluan itu untuk pergi ke tempat yang sama dia kena ambil satu laluan yang lain jauh jadi bila omar dapat berita ini apa omar buat dia hanya mengambil sekeping kertas dan menulis di sana satu tulisan iaitu ditujukan khas surat ini kepada sungai nil Maka dengan dan ini dicatat di dalam kitab-kitab sejarah. Karena tulisan dia tu ringkas dan bila perawi-perawi ini -perawi baca dengan hafal dan tertulis dalam kitab-kitab dia kata wahai sungai kalau engkau mengalir dengan kekuatan engkau maka kami tidak berhajat kepada engkau. Sebaliknya kalau engkau mengalir dengan kekuatan Allah dengan izin Allah mengalirlah. Karena segala-galanya sidang pendengar yang dimuliakan dengan izin Allah Kejadian-kejadian apa yang berlaku Kalau tak izin Allah Tak akan berlaku Maka Omar arahkan sahabat Bawa surat ini Beri kepada Amar bin As Gabenor Dan serahkan surat ini kepada sungai Maka Gabenor Amar bin As Letakkan surat tadi Atas permukaan air Dengan secara tiba-tiba Air terus naik pasang Dan tidak pernah surut Sampai ke hari ini ini bayangkan macam mana kekuatan seseorang yang mana syaitan telah berjaya menundukkan penduduk sehingga membuatkan sungai yang begitu besar menjadi surut sehingga tak ada air yang mengalir. Tiba-tiba Omar datang dengan kehebatan ketaatan dia kepada Allah kewibawaan dia sebagai pengikut nabi yang setia maka syaitan telah tunduk dan bila surat itu diletak dengan tiba-tiba air itu naik pasang sampai hari ini mm -hmm. jadi sidang pendengar mulia ini satu kelebihan yang ada pada Umar mungkin di sana ada satu kisah yang juga saya pernah cerita di mana satu ketika pada hari Jumaat Saidina Umar radhiyallahu anhu berada di atas mimbar dia berkhutbah kepada sahabat yang ada. Tiba-tiba uh -huh. dia lari tajuk. Dia sedang berkata sesuatu yang mana sahabat-sahabat perasan yang Omar sebut nama seseorang yang tak ada di situ. Uh -huh. Omar kata ya Sariah al jabala al jabala. Sariah ni nama sahabat yang telah diutuskan oleh Omar untuk satu rombongan dengan dengan perjalanan dakwah ke satu tempat. Tiba-tiba Omar pekik di atas mimbar Ya Sariah Wahai Sariah Al-Jabala Al-Jabala Hati-hati Ada bukit di depan kamu Naikkan bukit Naik ke arah bukit itu Maka Sariah pun naik ke atas Maka Sariah ni duduk jauh Jauh sekali Bukan di Madinah Bukan zaman ada handphone ke walkie-talkie. semua tak ada Tapi Omar hmm. boleh bercakap dengan jarak yang begitu jauh Jadi Sariah bila dengar suara eh, ini suara khalifah. Maka mereka tanpa berlengah ikut apa yang diarahkan. Naik bukit, mereka naik. Bila naik bukit, tak lama kemudian mereka nampak musuh datang. Jadi musuh datang di pada bawah Maka mereka sudah berada tempat tinggi Akhirnya mereka berjaya mengalahkan musuh Jadi ini juga adalah satu keramat yang boleh Omar bercakap dengan jarak yang jauh. Dan banyak lagi kalau kita tengok keramat-keramat yang berlaku ini, ini semua adalah suatu kepemberian Allah SWT kepada orang-orang yang soleh. Bukan hanya kepada sahabat Nabi tetapi kepada tabi'in kepada tabi'in tabi, in, tabi in. sampai kita hari ini boleh berlaku keramat taib perkara yang ketiga yang nak disentuh di sini kalau kita kata yang pertama tadi ialah tentang pengenalan wali-wali orang-orang keramat ini iaitu orang yang kenal Allah, orang yang melaksanakan perintah Allah, meninggalkan maksiat dan berpaling hidup mereka daripada berpoya-poya dalam kelazatan dan syahwat itu ialah wali-wali Allah yang Allah berikan keramat yang kedua kita cakap ialah tentang matan kita iaitu keramat ni berbagai-bagai tingkatan yang berbeza. Ada yang tinggi, ada yang kurang, ada berbagai-bagai kelebihan yang Allah beri kepada sahabat. Bayangkan ada mereka yang boleh melintasi laut Bahrain dengan naik tunggangan kuda. Ada bahtera-bahtera bahtera kapal mereka yang boleh berlayar di atas laut. Kapal yang sama juga boleh bergerak naik ke atas bukit dan turun bukit sehingga masuk ke satu kampung. Orang kampung lari terkejut macam mana bahtera satu kapal besar yang tiba-tiba turun daripada bukit. Itulah sahabat radiyallahu anhum ajmain. perkara yang ketiga. Perkara yang ketiga ini dalam matan bila pengarang kita sebut. Dia kata, Wal awliya zau karamatan, zau karamatin rutab wali-wali ini -wali mempunyai keramat yang berbagai. Wa man tahawli waladin min ghairi ab. Yang kedua, yang ketiga ni kata bahawa mereka ni tidak sampai ke tahap boleh menjadikan sesuatu yang kita kata anak tanpa bapa. Ha, ini pendapat sebagian ulama. Tetapi yang sahihnya sahabat-sahabat dan orang-orang saleh ini mereka punya penghasilan keramat boleh buat kalau kita kata daripada batu boleh jadi binatang. Kalau daripada tak ada lahir tak ada anak boleh jadi anak. Mereka boleh buat berbagai-bagai kejadian yang aneh yang kita boleh dengar dalam kisah-kisah ulama bagaimana keramat-keramat yang Allah berikan kepada mereka. Jadi sidang pendengar yang dimuliakan, mana ringkasan kita hari ini ialah keramat ini suatu yang tak boleh kita pelajari Suatu yang tak diajar di sekolah Atau di madrasah Suatu pencapaian yang tak kita sedari Dia adalah satu pencapaian Yang diberi kepada orang-orang yang taat Jadi kalau orang-orang maksiat buat Kejadian aneh Itu dipanggil istidraj Kalau orang awam buat sesuatu yang aneh Yang tanpa dikesedari Itu dipanggil maunah kalau sesuatu yang berlaku di sebaliknya macam kita cerita tentang Musa Ilhamatul Qazab, seorang mata dia sakit sebelah. Sebelah lagi dia boleh tengok, satu lagi buta. Tiba-tiba bila dia sentuh yang boleh tengok, yang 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 buta dah sebelah. Sebelah lagi boleh nampak. Dengan tangan dia, tiba-tiba yang celik pun jadi buta. Maka itu dipanggil ihanah. Seperti mana kita cerita budak yang rambut dia sikit, bila disentuh oleh Musailamah Daripada gambar sikit tu habis hilang terus Itu dipanggil Ihana Jadi sedang pendengar yang dimuliakan Inilah kita punya muzakarah kita hari ini Tentang keramat Bahawa apa yang kita perlu faham Kita tak perlu nak usaha Kita tak perlu nak orang kata uh, Belajar Bagaimana nak boleh jadikan Kita ni boleh ada kuasa gaib Kuasa ajaib Luar biasa kuasa Itu tak boleh Benda itu Allah akan datangkan kepada kita di tahap mana bila kita mentaati perintah Allah dan kita tak sedar. Maka dalam situ ada ketaatan kita kepada Allah, Allah akan mudahkan kita. Untuk apa urusan? Mungkin kadang-kadang Allah mudahkan kita untuk sampai dengan tanpa perantaraan kenderaan. Allah beri bagi kita kenyang dengan tanpa ada makan. Kan datang zaman-zaman di akhir nanti manusia punya keramat ialah dia hanya akan kenyang dengan tasbih Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah wa akbar Dia tak perlu nak makan dan dia tak lapar Itu satu keramat yang akan datang Pada manusia, orang yang dekat dengan Allah Jadi bukan kita nak pelajari Supaya kita nak jadi keramat tetapi untuk dapatkan apa pun kejadian Maka kita perlu taat kepada Allah Ikut apa yang Allah suruh Laksanakan apa yang Allah suruh Maka dengan tanpa ada pendawan Itu yang kita kata berbeza Ber ...berbeza antara... Uh, mukjizat dengan keramat... ...suatu yang tak boleh dicabar. Tak boleh ada tadi. Kalau kita boleh cabar orang... ...tengok saya Islam... ...dia ambil pisau tikam... ...tak masuk. Itu seher. Ha, ataupun ambil racun... ...tengok saya Islam... ...ambil racun makan. Itu seher. Ataupun tengok saya Islam... ...kita ambil api... ...kita bakar badan kita. Tak terbakar pun saya... ...maka itu seher. Kerana itu tak boleh berlaku. Kerana i, keramat ni... ...benda yang tak boleh kita nak cabar. Allah tak tunjuk kita dengan kekuatan ghaib yang ada luar biasa. Lepas tu kalau kita nampak ada orang mempunyai kekuatan luar biasa, kita tetak dia tak jadi apa. Mhm. Uh -huh. Maka ambil kapak ketuk kepala dia, tak pecah. Kapak yang patah. Jadi bukan itu keramat. Itu adalah sihir. Kalau datang daripada orang yang bukan beriman, itu bukan sekadar nama sihir, tetapi dipanggil juga itu adalah istidraj. Jadi sedang pendengar yang budiakan mudah-mudahan jelas apa yang kita perkongsikan pada hari ini dan insyaAllah lepas ini kita akan pergi lagi kepada perkara-perkara yang -ber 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 seterusnya daripada kitab kita Matan Zubat. Allah Alam bissawab. Saya terima kasih Ustaz atas pencerahan tentang keramat itu. Dan kita nak mengalalukanlah pendengar kalau ada sebarang soalan tiga platform kami sediakan. Yang pertama anda boleh like kami di Facebook Ikim.fm. Cara kedua boleh menerusi talian kunti kita 0362051500. Ataupun cara ketiga menerusi SMS ya. Taipkan Ikim jarakkan soalan anda dan hantar ke 39111. Okey, Ustaz ramai yang bertanya saat ini. Kita kongsikan kiriman daripada pendengar kita ni yang pertama daripada Ida Muhammad Zaid tanya katanya sebagai orang awam eh ya, saya orang awam kita kira orang awam bagaimana kita nak bezakan seseorang yang sebenarnya mempunyai keramat dan seseorang yang menggunakan jin adakah masih wujud lagi pada zaman sekarang manusia yang dianugerahkan keramat-keramat tu ustaz Tapi memang hari ini kalau kita kata dia boleh mendakwa dia boleh mencabar mm -hmm. itu kuasa ghaib kuasa ajaib itu adalah kuasa jin itu bukan kuasa manusia. Hmm. Aa, kalau dia boleh buatkan macam mana dia kita saya tengok saya boleh terbang. Hmm. Saya boleh kunyah kaca. Dia buat benda-benda gaib -benda itu jin. Itu bukan manusia. Hmm. Kalau boleh kebal dia ambil pisau aa, macam mana ada satu jenis hmm. apa, apa cincin batu cincin ni kita diletak dalam jari kita suruh satu orang ambil rambut gunting. Gunting macam gunting besi. Tak putus. Uh -huh. Kerana ada batu di sini. Itu kuasa jin. Uh. Jadi, memang hari ini... Beza keramat ni dia tak ada dakwa. Uh. Dia tak boleh nak dakwa. Dia tak boleh kata, saya ada kebolehan. Uh. Uh, apa masalah, kita tanya. Ada masalah apa? Kata-kata, ni masalah singa ni Oh, saya boleh. Dia pun tampil pergi tarik telinga. Pergi. Singa uh. dengar cakap dia. Oh... Kita pun, Dia ada jin dengan dia ah. Kerana orang yang salih Dia tak akan mendabit dada yeah. Dia tak akan kata saya ada keupayaan Sahabat-sahabat Nabi Macam sahabat nama Safinah Seorang sahabat Nabi mereka naik satu kapal Kebetulan kapal mereka dipukul ombak Maka habis semua ber ber berselerak Dia berpaut kepada sebatang kayu Akhirnya ombak telah pukul dia naik ke tebing Kawan-kawan dia telah selamat ke satu sudut, dia bersendirian di satu sudut yang lain, jauh. Bila dia pergi sampai ke pantai, tiba-tiba nampak singa depan dia. Terus dia pergi dekat singa, dia kata, "Saya sahabat Nabi. Tolong tunjukkan saya ke mana rakan-rakan saya." Singa pusing belakang, buat isyarat dengan ekor dia, "Ikut saya, ikut." Jadi, dia bukan cabar untuk kita kata, "Tengok saya tak?" Dia menggunakan Suatu yang Allah beri pada dia Kerana dia tahu Kerana dalam hadis Nabi kata Ad-dunya lakum Wa antum khuliktum akhirah Dunia dijadikan untuk kamu Manusia, binatang, makhluk Semua untuk kamu Untuk kita Jadi kita boleh suruh arah tapi bukan suatu yang kita cabar Tengok saya Mampu Kalau awak tak berani Dengan singa, hmm. Saya berani Lepas saya Saya berani dengan Dengan apa Buaya <laughs> ha, Macam kadang-kadang dia letak Kepala dalam buaya Buaya tak igit ha. Tapi ada juga yang Kena ngap dengan buaya <laughs> ha. Okey Maksudnya Kalau orang tu betul-betul Dia ada keramat Dia tak claim saya Dia tak claim, dia tak claim. Ha. Kalau claim tu Ada ada jin. Ha. Ah. Ada makhluk asing dengan dia Saya. yang boleh dia buat sesuatu. Ha. Ah. Okey ustaz. Ilmuan daripada pendengar kita yang bertanya saat ini. Okey, anda juga boleh hubungi kami di talian kalau ada masa kita akan bersama dengan pendengar kita di talian ustaz ya. Okey. Seterusnya daripada pendengar kita yang bertanya Abi Sofian. okey adakah orang yang punya keramat ini di zaman sekarang ni kisahnya seperti Nabi Khidir di mana di mata syariah perbuatannya tidak kena dan sekiranya mereka melakukan perkara yang Lari dari syariah Dibenarkan dengan alasan Seperti kisah Nabi Khidir Soalan kedua Adakah wujud budaya taksud Dalam isu karamah ini? Taib Macam apa yang Allah beri pada Nabi Khidir Sesuatu ilmu hakikat Yang Musa pun tak tahu Kalau tidak Musa tak tegur Bila mana Nabi Khidir Naik dengan Nabi Musa Satu sampan Tiba-tiba Nabi Khidir Pecahkan kepala sampan Rosakkan dia Nabi Musa kata, Dahlah kita dapat naik free. Kau pergi rosak buat apa? Jadi Musa tak tahu. Bila Musa tak tahu, Musa memang, Nabi Musa ni dia nabi. Nabi ni, jiwa dia, Memang satu sifat naluri dia. Dia tidak boleh tengok benda mungkar, Dia diam. Itu tak boleh. Amal ma'ruf nahi mungkar pada Nabi-Nabi adalah wajib. Dia kena tegur. Lepas tu bila Nabi Khidir bunuh satu budak, Budak-budak ramai-ramai kanak-kanak sedang main. Dia pergi pegang tu budak. Dia tarik, tercabut, putus kepala budak tu. Nabi Musa tegur apa hal budak, budak ni. Kerana Nabi Musa tak nampak apa patut kita bunuh dia. Sedangkan pada hakikatnya yang Allah beritahu pada Nabi Khidir. Budak ini kalau tak dibunuh sekarang. Dia akan menjadi sebab kepada mak bapak dia yang terlampau sayangkan dia. Akan sampai ke tahap syirik kepada Allah Subhanahu SWT. Kerana sayangkan sangat pada anak tadi. Jadi itu ilmu luar biasa. Jadi sekarang ni... Kalaulah... Ulama-ulama yang berlaku... Yang kita nampak menyalahi... Memang kita sangka baik. Mm. Tetapi... Kita tak boleh ikut sesuatu... Yang dia pandukan kita... Kepada benda yang... Berlawanan dengan syarak. Dia kata tak apa minum... Arak tu... Kau baca bismillah kau minum. Mm. Dia automatik akan jadi air. <laughs> kita pun beli arak sebotol... Baca bismillah minum. Mabuk kita. Jadi bukan... Jadi kita tak boleh nak baca kerana benda ni suatu kalau nabi Musa tak tahu tu nabi Nabi Musa ni Nabi yang mana Kalau kita tengok dalam Quran Tak henti cerita dia yeah. Dengan Fir'aun lah Dengan Qarun lah Dengan Muhammad lah Dengan Samiri yeah. Itu pun dia tak tahu Apa yang Nabi Khidir buat Kalau dia tak tahu Siapalah kita yeah. Untuk tahu kejadian-kejadian yang begini yeah. Lepas itu jangan ada ta'asub Kita jangan ta'asub Dengan ketua-ketua kita yeah. Dengan pemimpin Atau guru-guru tarikat kita Sampai kita kata Guru saya ni Dia bukan ada dosa dia sampai setengah tarikat Kalau apa-apa dahulu guru dulu Sehingga kan kalau nak kahwin pun Isteri itu bagi tidur dengan guru dulu Bagi guru besok, besoknya baru, baru guru akan beritahu ah, Boleh Awak boleh ambil dia sebagai isteri Macam mana punya guru Boleh buat benda yang haram macam tu? Ada pengikut yang macam tu Sehingga kan ada setengah pengikut Sanggup potong gaji Ah ha, Gaji bulan dia bagi pada guru Kadang-kadang dia bagi semua Ambil sikit dia untuk hidup dia Semua bagi guru Isteri dia bagi pada guru Anak bagi pada guru Dan guru tu pula Jadi saya pernah tengok satu guru dekat Pakistan Dia duduk baring di atas katil Datang orang-orang yang pengikut dia ni Pergi tawaf satu kubur Haa bila dah tawaf Datang kucup kaki Kaki Syekh ni Dan Kucup dari Syekh balik Tinggalkan duit Syekh kata Saya akan jaminkan kamu Semua syurga Tak payah semayang Tak payah buat apa Kucup kaki saya Bagi duit pada saya Syurga lah sampai macam tu manusia tak boleh nak fikir. Uh -uh. Apalah punya syekh macam ni? Uh -uh. Tak ada sebab itu jangan tak asub. Dia walau macam mana syekh hebat besar mana <laughs> sereban dia pun dia macam kita lah Dia yeah. macam kita. Dia manusia biasa. Cuma kita sangka baik apa yang kita nampak. Tapi kalau kita nampak dia bersendirian ada perempuan datang duduk bersama dengan dia dan dia tak boleh itu khaluat dengan keadaan dengan perempuan asing. Siapa nak masuk nak jumpa dia perempuan-perempuan kena masuk seorang-seorang. Tak boleh masukkan ah, ha, Macam mana Pak Syekh ni. Itu dah banyak jadi lingkup dah. Ha, itu banyak yang tarikat-tarikat yang ditangkap. Yang didapati Syekh-Syekh berkhaluat dan sebagainya. Wallahualam bisab. Saya. Jadi kita orang Melayu ni. Dalam konteks Malaysia. Jangan kita mudah terpedaya. Macam Ustaz kata dengan besarnya serban. Dengan labuhnya jubah. Eh? Ya saya. Ha, Terpesong akidah kita nanti. Ya. Kesimpulan apa yang kita bincangkan hari ini Ustaz? Dan kesimpulan kita ialah apa yang kita sebut dalam matan Zubat, pengarang kitab kaitkan kita dia kata wal aulia zau karamatin rutab wali-wali Allah Allah berikan mereka keramat-keramat yang berbagai-bagai wa man tahau dan mereka tidak sampai ke tahap pencapaian mereka li waladin min ghairi ab untuk dapatkan anak tanpa bapa tetapi hakikatnya boleh berlaku apa saja yang berlaku pada nabi-nabi boleh berlaku pada manusia-manusia lain yang taat kepada Allah yang kita namakan keramat cuma perbezaannya ialah nabi-nabi punya mukjizat ada kuasa untuk mereka cabar tetapi keramat ulama-ulama tak boleh mereka mencabar atau dicabar maka itu adalah keramat yang mereka sendiri pun tak tahu bahawa mereka ada kejadian aneh yang Allah berikan atas sebab ketaatan mereka kepada Allah dan Rasul wallahu alam bisawab. Terima kasih ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh.